So tak ada orang pun nak dengar korang punya komplain-komplain tu. Tak ada orang pun. So kita dekat Bigo ni just untuk happy-happy, entertainment, untuk kawan-kawan. Okay, jangan sebarkan benda yang tidak perlu. Peace. Dah. Cantik ke? Cantik. Cantik kalau lilit. Sekejap, sabar, memang nak lilit pun. Tapi kan korang gatal. Kanan. Pakai simple je kan. Macam ni. Macam ni. Ajak lagi lah. Pakai dah berdalam tak? Lagi kerja corporate mana ni siap blazer banyak. Kurang hari-hari pakai blazer. Oh nampak ke? Sekejap. Dan kacau tak? Marah ke? Dah. Tak nak cakap pakai apa pun cantik tak kemal. Okey ke sebelah keluar? Dah nak letak kos sikit. Morning, morning. Macam pelik je tu dia ke? Pelik kan? Sekejap lagi dah beli kat atas. Apa ni banyak gila ke belah? Sampai ada bawa bekal tudung ni dah. Sumbang. Thank you boss. Jual tudung ke? Mana ada? Laku best! Keluarkan dia.
biasa korang masuk room I. Sorry, I tak dapat nak layan bersama. Nanti dah masa nanti I live borak-borak baru masuk rumah I, salam kenal. I macam tu lah, I serabut kalau tidur I tak tidur. Yang mana satu okey ni? Ya, I dah beli earphone dah, aku rasa dah beli 5 kali dah. Masih rosak je. Habis duit, RM50. Tak nak kalah, tak nak yang murah tu cepat gila rosak. Bukan putus je bunyi kek tu. Tak nak pakai yang tu, apa benda tu? Apa? Leceh, tak dengar sangat kalau kau klien. Tak tahu nak beli yang harga berapa. Beli je lah yang RM15 tu, berapa kali beli dah. Semua rosak. Yang tak nak yang Bluetooth tu tak clear. Tak clear. Jenama apa yang okey? Yang Bluetooth tak clear. Ya, I ada Khairul. I beli hari tu one set Khairul. Tapi dia tak clear. Saya black ke? Kenapa korang diam? Siapa apa tu? Lotion. Nak rasa? Tangan saya dah lembut. Oh my god, sorry. Oh my god. Oh my god. Kak cuba bayangkan kalau contohnya kan, orang-orang dalam sana ni adalah orang-orang yang budak tak letak ke? Tak payah kot, dah putih dah muka. Oh my god. Dah lagi I nak end dah. Thank you so much stay kat room saya. Take care. Be safe. I minta maaf kalau I terlepas cakap. Maafkan I tak ni? Orang yang apa ni nak habiskan ayat. Thank you. Stay kat room saya. Jaga diri, jaga hati, jaga kata-kata. Dan setiap kata-kata kita dah satu doa. Masuk rumah orang dekat Bigo, jangan kecam-kecam. Jangan cakap yang benda elok. Tak semua orang boleh terima pun apa yang korang nak cakap tu. Korang kena ingat, setiap kali kita pergi rumah orang yang kita tak kenal, kita tak boleh buat sesuka hati je. Ada orang benarkan kita masuk dan ada orang bagi kita duduk kat luar pagar. Don't jauh di sana. Dan mungkin akan kita dihalau. Sama juga macam kita dekat Bigo. So tak ada orang pun nak dengar korang punya komplain-komplain tu. Tak ada orang pun. So kita dekat Bigo ni just untuk happy-happy, entertainment, untuk kawan-kawan. Okay, jangan sebarkan benda yang tidak perlu. Peace. Kalau boleh alah. Take care korang. Bye. Pray for Pahanging. Bye.